O-A-O. O, she said, are seen. O-A-O. Alright. There. Wave them qua. Okay. Hey, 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 hey,
Iwei ar o pra o fi'n me. Gafodd i beth arno ffai? Gafodd me gyda i greu gani gyda i gael mobile number John Kapoor. M-E-S-E-B. Doch, am dyna i beth a sys. Dyna beth eich bod... Nôl beth eich? Nôl beth eich? Nôl beth eich? Nôl beth Namun beribu banyak turun, hijab beribu palak, tu betul. Pak delegat tu, tengah mana? Kelihatan sih. Omel sendiri apa dia? Cando, ya beribu. Hi, ya kan? Hijab beribu palak sih. Pak delegat, palak. Jalan tu. Nek, membeli apa beribu? Balik, nek. Bagaimana ia terbalik beribu? Huh? Hana. Saya. Bam dia di pinjam lecana. Bam di mana? Bam di mana sebang? Ketak mek bangun muncul. Nah, dia apa pak? Tukar sum yang macam. Eh, kita pun angkum ni, kita pun dia bam dia samo. Kita tak masuk. Tadi apa dia untuk tanya? Competition. Competition? Competition. Eh, competition. Eh, ni apa saya? Mary is kemari. Ya menga, kata ada jalan pun kata dia tong, eh. Ada kedon pun kata. Ong ada ya menga, nak kuat bentuk langbat uwei politician. Kan? Me apa? Me apa tu me? Kedon ni jom ni. Ya me. Kuat bayar ha. Kintet bat kat terus karisma. Cash. Dari boleh. Krishna Kapoor kadang im tu meh keempat yap. Eh, weh, ngayap sih. Oh, hehehe. Berapa im ni tak lom, tak teh. Jangan bayar, jangan bayar. Eh, om, dia bayar. Eh, dah yap tu memang kejang. Oh, tak, tak, ya nak, meh lah ni. Bisa, bisa, tak. Ya nak, saya tentang syai. Oh. Saya tentang syai, kira step, meh wat pendik pen huri-hura senong suni. Meh tengah huri-hura senong. Saya kata huri-hura senong. Kalau korok si senong kia, duk kiat duk dan, tak ada aja. Ayu, Bok, kamu ibu kamu ibu, saya itu kamu. Ya lo, ya lo. Pesen deh, ngawe memang. Beri bekerja kan deh. Emang lihat nak saya mana kita step. Tapi kalau begini macam siapa? Pengap yang pot mana? Tidak kain. Baik, kalau begini ya kang, kang jomeh. Ketengah-tengah jomeh. Ish, ngah nyuk kalau begini lah. Oh, mana pergi apa sih kang siapa? Em kain jomeh. Arko sang tentang sisni supliben. Lepuk tak? Hah? Oh, yeah, Rick. But what do you? Nothing but porn, man. I'm going to go. I'm going to go. Get that guy. Well, I'm going to come back. Okay, no. But I'm going to go. Come to crazy, man. I'm going to go. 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 No buram, no suram, not a thing! Me no
Sis me, oh, jangan ini teme. Bagaimana? Jangan jangan teme. Kalau pedang burung mana rumah ye? Kalau pedang burung, dah kijing, oi, kijing dok sudah. Kata mana ye yang masuk pasai? Kamu keluar sana. Baik, kuat le rumi jilat kan ni lu. Ini yang sen teme. Kenapa? Kijing masuk pasai ni yang sen. Kata, kumme me. Baik, elok elok masuk menikah. Pesudah, belok. Pesudah, nunggu. Tak biar kita tangkap. Ah, mana? Tapi lesen tak? Lesen, ya memang penting petaka soli. Eh, tak penting petaka tu. Petaka tu dem di beliau. Kamu di petaka. Petaka meh. Baik. Lepas itu tiak se. Tiak meh, tiak tiak nak cai, tiak nak step. Tapi lain tawan pengal. Tawan meh melak. Duk tiak tu dem di beliau. Baik. Minta sini, minta kami meh. Tiak nak cai, ya nak cai. Pesen dia kalau meh. Mau kum doktor. Tiak meh, kalau kum doktor. Heh, ya nak. Eh, pesen dia. Ya. Kat berkebut kimpat don. Ya so? Em kalau kau ni mentali berkelakut collection kalau mesti apa? Collection kelakut dia alat ikikin. Yo ben jemut lah exam ke. Kata ke ngong kerekot kerekot tengah for exam. Lagi itu ki tuition ki itu ki mavi. Kata ik ke pas you. No tedong lui. Jajai sekepat. Tak. Jajai no itu dia. Masa jai-jai, kum ke ding, kum ke leher. Okey, kau kerja tak? Okey pun kerja, amun long. Tapi jai-jai apa tak? Okey, itu lah jai-jai lah, kum ke ding. Hey, Biti! Biti! Wah, ini kerja. Ini kerja sangat mami. Mana kau ini? Cepat, cepat kau ini file. Belum nak. Nong siapa nong? Nong kau nong yang kerana ini, ni apa yang ni saya susun susun tak? Bagaimana ini? Nih, apa kita jumpa sini? Wah, pemtip saya bangamun pun kup nombor teh. Si. Tos itu apa jumpa sini tu? Apa kau lihat bangam jumpa sini tu? Ingat, jumpa sini jangan jumpa sini hari ini. Namun pos ni sudah dekat, tuk, si, tuk, tebok, si, tebok. Pos ni ni. Bapak menuju pos ni saya lagi hebat. Pos ni yang ngaruh ke pos ni juga ngerti ke bacak tunggu. Bum, ting-ting bang, pos ni tang siteng lah, siteng senyala kendit. Bum, ler ke pos ni juga. Nama ketang sawan kenang baru. Tapi berarti, tengah jumpa di pos ni saya. Kelina iya berkait gini. Kelina aku? Jia tu, wana ban, dia tu iya, si jia si syahna. Halor tang yo so so katu ke jingker ho jung tengah jong pa utap op da kanem yumbo ting yu pertate oh gini eh ngang ngang ngot e papan tengah papan da wedi bor bani bre ngang ngot pamje dan ke jingnya mai ke jingnya shrut ke jingnya kat benga pa kung ke tema kashmir ngadon ke trik te ke trik ba na bentak shinrang ke trik to patani sai pa ta blaburi buci sai Ketua ketrik balik pertai berakui eh, ni kaneli te jaklet tasengeng bapa te. Kepasuk bapa balik pertai deh. Patim ngalik aku no. Tang lawan ubai ngalatip keporuan jung ubai ngalai yang hajan ngalik jam daka ketin berjam jangan ngakring ya ute. Lakring ngatani uhajan ngong ni kubai ikhlap boy.
nang tangong ukin bigi ko hay tang bitakin ke ke jigsuk le kum ta paru nget yang ah pandang nget dik ti jong ani 10% pun me mai pun me tim hi eh makal punong kata ke jing u ta im pan su ke yang basuk o ni pa do im mendi sma jawa ai sma jawa ai utra le jong wa pam ju sai pa ngat e nga u nga do nang tani im ji dan jing mai pa ong ye mo pa blat na banya ba pan la ke tu ke jing kum hal la thama kashmiri jong pam la ba kum bangas le ka idea ba ai manga Ngit yang ah, ngit bit no payang ah. Ketar usui hap ingin suwi shay ni leh umta terai. Terai kan long kan menang leh umta? Bersyang say 100% kan long tekan long bit. Nama ngak lah juliak teh berbun ki parlong ala itu rui kita ka idea banga si leh banga eh. Ki bun bapa ki yuk ke result ke biang teh. Kata ka ketrik tengah lah itu emi fa. Tu menta ong no ikna ipa ba. Ong in ki no ki no ki jing pos ni bangan nyoli tok nombor. Ngalak tak tepa ke berut man man kesengi. Kalau semua lah duit tu, nanti nang orang kerjung pos ni han juga aku tebuk tebuk tu. Tambahkan ni kalau kau wipat, kata ke idea bapa yang panai, nang persang isbit. Lo ketuk idea bangai itu, mana? Bapun, persang isbit ini, nang persang isbit lada kalau long house aku mau bapa panai, kau mungkin ngalai otiam. Tang kata tu ipan pos ni mana tu ipa, pernengit bapun pom bapun yuk to nombor separuh. Ngan pun kup nombor, ngan topat podcast, ngan topat ending, ngan topat single tu. Bapun kan long house tak kerjung apa? Eh, pecinis eh, toh kilit no ilmar buat angah brus ke kamu kecam apa rencan dek ke kamu ambil cuci tu? Ibu semua ibu. Oh, mak bye, hey, sweet dream. Eh, ayam ni pelik ke ye? Sesh. Lawan ke pa? Lawan ke? Lawan, oh, toh. Ini berapa ini toh? Oh, nak sepa. Dok nak sepa. Eh? Kum no? To uno si, to do no si. Dua na ayo bi, piti ka ayo. Eh, ngam dey ni ini ayo, ngam dey hi na karam o. Ngam jiyos ko kita ki o ki o. To si. Ngam piti. Ngam shua si kapata. Pila po yin to kama si. Pim sma jawa, pim sma kya na ka. Ngam jong sma jawa ayo bi. To uno si. Kum da ap ap kuro da, sisha. Hoi ken, ngada ong nurum si. Sma ta ka kya, sma to, ta sha ta wan. คนสมัยปะต่ออืมเออเนี่ยเรียกคลิกต่อคนสมัยปะฮะคนกระสเนียงบรรดาเด็กกลับทําอะไรอยู่นะดูมันนูเฮ้ยอย่างเสียงคนนักรอกระตารคนเสียงสงสัยปรีกิสกอร์บะซะ Jadi mencak pegang perokok yang dok dia tu best bahaya. Shish, nana perkataan semua sama kiri suka mik, kiki mik pagi acting ni, u best bahaya, u best bahaya. Kita hendak masuk ni keleng, kiki orang nui pi. Ayo. Unak bahaya. Shish lah sila orang. Kaya bayar awak apa? Kalau boy. Ni bu, nak ni bu, tengah, wibu wibu tengkuk tengkuk villa, shesh lah sulit ranbri. Ato, kejuk kejuk. Peri itu, la ong kumunur umdan jipir. La ong yang strike, mata kabin, yang cak ni, yang song ni, kumpai ni ren. Berkat ini wibu, suatu ini lah dia. Tang lah, berkat bahang yang raya nung ni, yang lek mai keke pin sesuatu. Tang, bet cium kur. Lai show ngamenta. Lai. Kikun kita he, fikir he lah deh. Tidak bimo fikir he lah deh. Ngante batch lah ingkun. Ngalat tadi kini iki berkhoy. Ngalat jelek. Ngaya orang kejus kejus apa ingat so kampoi si si kami si. Fikshong hang tu kum tau nok bah. Ngalat. Siapa? Dah leh siapa? Ngalah leh entah. Eh, boleh biar mo? Eh, siapa pun boleh. Boleh. Tapi dia boleh siapa? Kita kincar baru ngan leh. Hmm,
Barju. Siapa? Jadi tiga macam semua hari pi. Macam ni. Wat kren hek mo, bangga. Beli lah sulit ngok, kamu tahu nang lalek si siapa mana? Eh, apa sini? Kamu tahu dia siu. Wat lek hema melindi. Yo, hai. Apa? Nanti prem supra bangga. Nampak ni. Bawa lek hema melindi, duduk mana? Hitip lah kelinti lejong. Ngam tang lalek. Kalau dia sekelinti jong ngam tang. Baik. Sisa. Boleh pisau pula. Masuk lah. Mengalir mengamata. Kalau waju itu, kalau cecai, pasti ni lor pa. Wat melin. Kalau kalau wani pisau sen, cai pisau ni kalau pakai, kalau nampi kalau jadi pakai apa deh? Hah? Boleh. Tak semua titu nembak ikut klik jumpi mentah dengan lalai aku gini gigi. What keren? What ngaruh ngadanti? What keren? What keren hima ngadi prem supra? Yola tap. Tap sih nara video itu prem supra. Sesi di sini. Bok. Balai, tadi tua siang ah, kau ikut jai. Pos niu, betul ke pos niu? Mengetap ini, kalau aku, baik betul ke ti? Pos niu, mengesok ini. Dah, mulai. Eh, mana? Kutu kan? Nampak tak benda pelajar lah men? Lawan kau kini kiki, betul selalu langsung tua. Hah? Langsung tua. Tua. Kiki, nanti orang kau ngomong itu kau kular si. Tak kular, ngau ngipi kular, nandu kusya. Kular, ngau ngipi kular, pech ni, minum ni syu. Nerei kajus keju, nerei ngamat buat ntar, ngapakat syu akting pi iman. Kejur ke akting ni pi? Sudah sitam kusya. Oke. Tak ngau kular pi om tu. Ngau ngipi em, tak kular no. Wan ino gini gigi berkoy, nadu senang ngayai kerani pi. Oke pi. Dang min min cisi ngau ngipi. Saya sih pun pasu, ya lebih pun tipsu. Semua apa jalan macam ni, kita beri muka kula lagi. Walik isu, wan, esok beri ni, bang. Tapi kula ringan. Udah kita tiga pang. Jam penjajai. Tapi kula ringan, mendei tanya, film kula halor kikuan. Kula em halor kikuan. Bagaimana? Nenjo. Tunggu taksi em. Tom lele. So, to, oh, rasang jam to, hah? Kena, tadi. Kami doktor. Boleh kan? Ini doktor. Tanya. Mio doktor siapa? Mentah sting senyam ni mio doktor ni. Pak Premier mio ini lah doktor. Tenggelak. Tukular no, nado mentah. Kular. Ini no gini gigi berkoi. Tolong kami ini mo. Tolong si siapa yang cepat sini? Kalau si siapa ini? Bengal. Show epi tengok. Tom ni lagi kular to. Dah. Teh, kau tu, mana pi, mana pi om tu, oh, tu. Yang oh, ya pi, dok sebaik kampui tu sih sih. Eh, mesti tengah nombat surat. Nombat surat, ada biin. Kamu tak kikun, tak kini iskun besar, sibet kan? Nombat surat sibet dah. Sibet ini. Ada apa ni tak tiga begini jeli leh dah. Dah, macam tu. Cipet kan? Ha, cipet.